Barisan Nasional BN berdepan cabaran untuk memujuk kira-kira 50% pemilih menetap di luar Dewan Undangan Negeri Dun Mahkota pulang menunaikan tanggungjawab memilih wakil rakyat baharu pada pilihan raya kecil PRK 28 September ini. Pengerusi BN merangkap Presiden UMNO Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata kumpulan itu akan menjadi penentu kepada usaha BN dan UMNO mempertahankan kerusi dimenangi pada pilihan raya 2 tahun lalu itu. Banyak cabaran yang harus kita santuni daripada dalam dan daripada luar. Dari dalam di mana kerana ini kali yang ketiga pilihan raya diadakan, daripada pilihan raya umum, pilihan raya negeri dan pilihan raya kecil. Ya. Jadi untuk pengundi-pengundi bagi keluar pengundi. Untuk cabaran daripada luar, kita tahu bahawa isu yang bersifat nasional pasti akan digunakan, dan kita dapati bahawa kira-kira 50% pengundi-pengundi di Dun Mahkota merupakan pengundi-pengundi yang tinggal di luar kawasan Dun Mahkota sendiri, bukan hanya di Mukibul tapi di luar kawasan Keluang, dan ramai juga yang bekerja di Singapura. Tetapi kita melalui perundingan dengan parti-parti komponen di dalam kerajaan perpaduan, kita mencari jalan untuk meminta mereka pulang mengundi pada hari pengundian nanti. Timbalan Perdana Menteri yang juga Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah berkata demikian pada sidang media selepas proses penamaan calon PRK berkenaan di Dewan Tengku Ibrahim Ismail di Keluang pada 14 September. Turut hadir Timbalan Pengerusi BN merangkap Timbalan Presiden UMNO, Datuk Seri Muhammad Hassan dan Naib Presiden Datuk Seri Johari Ghani. PRK Dun Mahkota menyaksikan pertandingan satu lawan satu di antara calon BN Syed Husin Syed Abdullah dan calon Perikatan Nasional BN Muhammad Haizan Jaafar. Sementara itu, Ahmad Zahid melihat Syed Husin bukan sahaja mempunyai aura dalam menarik pengundi muda, malah mampu memikat hati masyarakat untuk menyokong kerajaan perpaduan. Selain fasih berbahasa Mandarin, katanya Syed Husin juga mendapat dukungan kuat parti dalam kerajaan perpaduan yang komited membantu UMNO pada PRK berkenaan. Bukan hanya beliau orang muda, tetapi beliau berpendidikan sekolah rendah kebangsaan Cina. Beliau mempunyai pemahaman yang dalam terhadap budaya, bahasa dan juga mindset orang Cina, di mana terdapat hampir 35% pemudi di mahkota ini adalah orang Cina. Di samping itu, beliau juga adalah ketua pemuda yang mempunyai dokongan bukan hanya daripada pemudi-pemudi muda, di mana lebih daripada 51% daripada pemudi di Mahkota ini adalah pemudi orang muda. Di samping itu, beliau menyantuni orang-orang yang lebih daripada 40 tahun. Dan yang penting, biarpun tempat ini dulu dipegang oleh Allah Yang Ramah, Dato' Arifah Azizah, namun parti telah memutuskan untuk beliau mewakili Barisan Nasional dalam kerajaan perpaduan untuk pilihan raya ini, dan dokongan daripada ketiga-tiga sayap kepada beliau. Dan saya ucapkan terima kasih kepada Yang Maha Hormat Ustaz Johor yang menjadi pengarah pilihan raya yang telah memulakan kerja-kerja lebih awal. Itulah sebabnya Barisan Nasional telah mengumumkan seminggu lebih awal daripada hari penamaan calon.